Bang Awang. Bang Awang lo. Bang Dayon. Bang Awang udah pakai juara lo. Dia sekali jarang-jarang narik, sekali narik ha. Jana kan? Ini itu kota. Lawan nak. Besar tu, 5 kilo tu. 7 bang. 7 kilo. 7 kilo. Lain nampak muka dia. Ikan besar macam mana tak nak lemah. Itu lemah sudah. Ini umpan ni. Apa gerangan? Halo. Masih? Masih sama. Mas-mas itu. Mas. Oh, mantap lawan. Sama sini. Tak. Balas. Langsung tidur.